Apabila Menteri Acah-Acah Prihatin, kebetulan Kota Baharu ialah kawasan Parlimen yang diwakili oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Parlimen dan Undang-Undang Datuk Seri Takiyuddin Hassan. Beliau juga yang cacah merba ketika mengeluarkan pengumuman kadar kompaun baharu bagi kesalahan individu dan syarikat yang didakwa melanggar prosedur operasi standard atau SOP, Perintah Kawalan Pergerakan PKP COVID-19. Mengulas mengenai kes peniaga yang dikenakan kompaun RM50,000 itu, Takiyuddin berkata denda maksimum bagi pengusaha peniagaan yang melakukan kesalahan beroperasi melebihi waktu dibenarkan ialah RM10,000. Perkara itu ditetapkan dalam garis panduan penetapan nilai tawaran kompaun dan kadar pengurangan kompaun di bawah Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988 Akta 342. Katanya pindaan dibuat terhadap Akta 342 bagi menaikkan kadar kompaun yang boleh dikenakan terhadap sesuatu kesalahan kerana menyebabkan penularan COVID-19 dalam negara. Namun begitu, langkah mengenakan kompaun di bawah akta tersebut mesti dilaksanakan mengikut garis panduan yang ditetapkan kerajaan. Kerajaan telah menggubal garis panduan penetapan nilai tawaran kompaun dan kadar pengurangan kompaun di bawah Akta 342 untuk dijadikan panduan kepada pihak penguatkuasa yang menjalankan penguatkuasaan pematuhan SOP yang ditetapkan, katanya dalam satu kenyataan. Sementara itu, Menteri Kanan Kluster Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob menjelaskan tindakan kompaun RM50,000 yang dikenakan terhadap kes tular peniaga ingkar SOP PKP itu berada di luar bidang kuasa beliau. Tadi saya lihat sendiri melalui media bahawa Menteri Undang-Undang telah memberi penjelasan bahawa saman RM50,000 itu adalah keterlaluan sebab telah pun dibentangkan dengan terperinci dari segi jenis-jenis kesalahan dan jumlah saman yang patut dikenakan. Lagipun RM50,000 itu dari segi ordinan darurat sebelum ini yang diumumkan adalah berkaitan dengan syarikat, ujarnya. Beliau menjelaskan perkara tersebut di bawah bidang kuasa penguatkuasaan pihak polis, manakala rayuan pengurangan bawah Kementerian Kesihatan Malaysia KKM. Dalam pada itu, Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Adham Baba berkata KKM amat prihatin serta memandang serius kes berkenaan dan meminta peniaga mengemukakan permohonan rayuan terhadap kompaun itu secepat mungkin. Dua nama yang tular ialah peniaga rojak colek Muhammad Azizi Muhammad Nur dan juga peniaga burger Wan Muhammad Faisal. Nampaknya beberapa menteri menjarakkan diri daripada isu peniaga kecil yang dikenakan kompaun maksimum tersebut. Namun, tiada pula kedengaran suara Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Hamzah Zainuddin walaupun polis diraja Malaysia adalah agensi di dalam kementeriannya. Sementara itu, Majlis Perbandaran Kajang MPKJ dilaporkan telah mengarahkan sebuah funfair yang beroperasi di Cerah Selatan, Balakong, Selangor ditutup dengan serta-merta kerana didakwa melanggar SOP. Dalam klip video berdurasi 13 minit yang menjadi viral di media sosial, seorang pengamal media mempersoalkan mengapa pihak berkuasa tempatan mengizinkan funfair beroperasi sedangkan kadar jangkitan COVID-19 masih tinggi. Funfair tersebut mula beroperasi pada 12 April lalu dan jangka ditutup pada 24 Mei akan datang. Dalam kes funfair ini, mana pergi pihak polis dan KKM sedangkan ia telah letak di kawasan terbuka berhampiran sebuah kompleks membeli belah ternama di Cerah Selatan. Senario menjadi cacah merba apabila aktor-aktor penggeraknya cacah merba. Sudah bertahun mentadbir, mengurus dan mengendalikan pandemik COVID-19 di negara ini, tetapi masih tak pandai-pandai juga para menteri tebu atap ini. Inikah caranya Perikatan Nasional menyelamatkan Islam dan Melayu di Malaysia?